korok-korok kena ya ko. Nanti dia tahu semua ni. Bumu kukatan paikya, anak rinjak ke hama apa, hera kuno khabaran kena ya ko. Tahan nung sengi jang saya manu. Seng tini samung pai le ya, samung khanyan tini paikya. Nge samung ja muta-muti, seng agu hizak no. Apa sarak tak kuno saya miya. Apa tu buba kerana agin sibun sahaja buba kerana di sana ni buba kerana apa pun sah kelain ni, apa jadi buba kerana kahit tu apa pun final buang ni. Last kau kahit sana musim angkai tak kelain ti pramuka ni ingat beri orang kerja asal rezak ni tak kerja asal rezak kah dah sudah. Apa tu tabu detail ceng mainnya kau, apa buba kerana thani no, buba kerana apa jadi sah kelain no apa pun sah mana. Tak kira nasib tak kiri kebelah jora. Iko sarik sata ni pora ni temo ngai, haya kaba? Karena pora kili orang ngai karena. Nara nengko kini bo situ busana ningka? Tabo lish bahir ngai aku, abo neng bahir ke bo situ busana busa, sab saya mana saya, tak kiam saya mian, bo situ busa busana busa. Amai sama.